Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari sama-sama kita mulakan dengan selawat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Apa khabar semua? Kaifa halukum? Alhamdulillah baik kata mak cik Pak ya, Terima kasih kerana terus bersama dengan kami dalam tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru dan insya-Allah pada pagi ini saya yang akan temankan anda semua dai hadari insya-Allah pada pagi ini pagi yang sangat indah hari Khamis. Ha hari kalau ikutkan bahasa Arab Khamis tu maksudnya lima. Ha hari yang kelima dalam minggu ini bersama dengan 7 Julai 2022 juga sama dalam uh, kalender Islam iaitu 7 Zulhijjah. 1443 Hijrah Dan Alhamdulillah para penonton sekalian Pagi yang indah ini Sama-sama kita dapat murnikan program uh, Pagi ini Iaitu kita dapat sama-sama Peroleh ilmu Dalam Tanyalah Ustaz Biar tahu jangan keliru Dan hari ini kita akan Tumpu pengajian kita Ataupun uh, ilmu kita Berkaitan dengan sirah Iaitu pertama dalam Islam iaitu manusia diciptakan dan insya-Allah saya aa, sangat seronok kerana bukan saya seorang aa, tak kalah moderator yang nak ceritakan kan mesti lah ada panelnya dan alhamdulillah pagi ini para pendutus sekalian tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru kita bawakan panel kita kalau dengar butiran bahasanya aa, memang menusuk kalbu ha, guru kita semua alhamdulillah ustaz Zul Ramli Razali assalamualaikum ustaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar, ustaz? Baik-baik, dari hari Alhamdulillah. Seronok <tuk> bersama dengan Ustaz kembali hari, hari ini. Sama-sama, Alhamdulillah ha. Cumanya hari ini Ustaz, hmm. satu topik yang sangat istimewa, kita akan kalau ikutkan bahasa mudahnya kita kembali kepada asas, kita kembali kepada pangkalnya iaitu pertama dalam Islam. Cumanya yang kita akan fokuskan iaitu manusia diciptakan. Baiklah para petua sekalian, kenapa kami memilih pertama dalam Islam? Kerana kita nak bawakan setiap topik dalam seorang ini kita mengetahui asasnya sebagai contoh manusia itu di mana titik mulanya mengapa diciptakan apa tujuannya matlamatnya pula apa insyaallah pencerahannya kita akan uh, sembang-sembangkan dalam tanyalah ustaz ini jadi kalau ada soalan nak diajukan untuk al-fadil ustaz mudah sahaja para wartu sekalian kami amat alu-alukan cumanya saya nak tegaskan biarlah soalan itu ringkas padat dan bertepatan dengan topik jadi uh, cara yang pertama boleh hubungi kami di talian 1800 1677 ataupun boleh terus sahaja ke Facebook rasmi kami, boleh tinggalkan soalan anda di ruangan komen di uh, Facebook tanyalah ustaz TV3. Alhamdulillah selesai saya maklumkan beberapa platform untuk uh, para penonton ajukan soalan. Baiklah dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim, ustaz. Hmm. Topik hari ini Uh, hmm. pertama dalam Islam manusia diciptakan uh, apakah gambaran awal hmm. uh, yang kita akan bincangkan sehingga ke penghujung rancangan nanti. Baik, terima kasih dan yang yang saya hormati, yang saya sayangi ya dan juga semua para penonton kita yang setia alhamdulillah ya. Hmm. Uh, baik sebab dan hadiri kata pun tajuk kita ni pertama ya. Hmm. Hmm. Saya pun kena pertama mengucap auzubillahi minasyaitonirrajim supaya syaitan itu tidak Mengganggu, ya, memberi bisikan betul. yang tak baik dalam hati dan tutup bicara Termasuk apa yang didengar oleh semua orang kan betul, betul. Dan pertama juga saya nak minta Allah berikan keberkatan kepada majlis ini Maka saya seperti juga nak yang hadari mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim Pertama juga untuk mendapat keberkatan adalah dengan menyebut Alhamdulillahi ya. Rabbil Alamin pertama juga hmm. adalah menyebut tentang manusia yang terutama. Salatan wa salaman da'imain mutalazimain ila habibina nabiyina syafi'ina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rasa puas hatilah sikit dan yang hadirin. Sebab memang bila kita buat benda yang pertama ya. kita akan dapat rasai satu kepuasan. Ya? Ya. Uh, mungkin kita kalau kita baca Quran, ya kita baca daripada Fatihah, Betul. Selak ke Baqarah, satu demi satu surah, kadang-kadang ya kadang-kadang datang dalam pertanyaan benak kita mm, mm, mm. kenapa ya kisah Nabi Adam, kisah syaitan berulang-ulang, berulang-ulang, berulang. berulang Dia berulang. ha, akan ulang -ulang. cerita lepas tu cerita lagi, yeah. cerita dah cerita lagi ya. Dan setiap penceritaan itu daripada angle yang berbeza. berbeza. Mungkin ceritanya sama, mm, tetapi mm. stresnya adalah benda yang lain. Tetapi yang kita dapati bahawa apabila kita menceritakan tentang uh, Nabi Adam mm, alaihi salam mm, mm. ya, uh, setiap kali Allah Subhanahu Wa Taala nak menyebut tentang asal usul Allah akan panggil kita dengan ya bani adam. Hmm. Ya, Allah boleh panggil wahai manusia, wahai orang beriman, ya ayuhanas, ayuh ya ayuhanas, ya ayuhal, ya ayuhal amanu, ya ya dan segala hmm. macam tetapi bila nak cerita tentang asal usul, nak cerita mungkin apa ujian kita yang penting yang utama, maka Allah gunakan kalimah ya bani adam. Ya adam. Jadi fahamlah kita di situ sebenarnya mengenali memahami asal usul dia sebenarnya memberi satu benda yang sangat penting. Kita bukan tak biasa dengar kan orang kata bila kita sesat, hmm. kita kena kembali kembali ke pangkal jalan. Kembali ke pangkal jalan. Sebenarnya kalau Islam, kalau Allah tidak beri jawapan ya. siapa asal usul kita, satu benda yang kita kita kita, kita tak rasalah sebab ya. kita dah ya. tahu. Ya. ialah kita akan hidup dalam keadaan apa identiti aku? Ya banyak cerita di Hollywood kan dia buat cerita tentang siapa aku yang hilang hmm. identiti hmm. dia punya kecelaruan dalaman itu sangat susah. Sebab tu hari ini kita doa pada Allah. Kita bincang cerita hmm. Nabi Adam tetapi sebenarnya kita sedang memasak dalam hati kita asal usul kita. Hmm. Termasuk masya-Allah kita pun sekarang ya rakan-rakan kita pun ramai yang Doyufur Rahman sedang berhimpun dan esok mereka akan pergi mereka akan mula pergi ke apa ni ke ke ya. uh, hari tarwiyah mereka ah, dan esok di Arafah. Arafah dan kenapa Arafah itu kerana di sana juga Nabi Adam kerana awal-awal ya. jadi kesimpulan saya yang pertama lah dai hadari ya. maknanya kita bincang mungkin santai tetapi saat hati merasai denyut mesej dari Allah mengetahui asal usul dia memberi satu bentuk kelegaan yang kita tak tahu kecuali orang yang dia berperang, eh aku ni apa, aku ni mungkin asal monyet ke apa benda dalam teori-teori hipotesis yang ada kan. Uh, sebenarnya dia akan melahirkan kegelisahan yang berpanjangan. Ya. Jadi insyaAllah bila kita tahu tentang asal-usul, maka kita akan tahu ke mana kita akan pergi. Ya. Kemudian kita tahu sebenarnya kita ni nak buat apa sebenarnya, apa misi dan visi kehidupan kita. Jadi dengan tahu kalimat Adam sebagai manusia pertama, dia sebenarnya menjawab seribu satu persoalan tentang kita dan insya-Allah saat kita kenal diri kita kita mula mengenal keliling kita dan yang akhir sekali kita akan kenal pencipta kita di sanalah letaknya ketenangan sebenar kan sekarang ni masya-Allah kita rasa gelisah manusia dalam keadaan susah macam-macam dan macam-macam masalah. masalah dan ketahuilah dengan jiwa pulang kepada yang pertama dia akan datangkan kerehatan pada kita ni yang kita nak minta dan hadari oh. pada Allah oh. ya Allah, rezekikan ya. kami ya Allah perkara ya. ini sampai kami dapat akhirnya tanda melaksanakan misi kami, ya. visi kami dan akhirnya pulang ke tempat yang sepatutnya. Wallahu alam. Masalah dalam kalangan manusia tak kisahlah pelbagai masalah konflik dan lain-lain sebenarnya nak cari penyelesaian inilah kembali ke titik mula. Mengenali diri kita ya. sendiri, tahu kekuatan dan kelemahan kita ustaz. Ya. Baik. Satu satu boleh dikatakan uh, perkara yang penting untuk kita dengar sehingga habis para penonton sekalian insyaAllah Belau sas, mm -mm. mm, sebagai gambaran awal juga pada pagi ini Manusia diciptakan um, Kalau kita lihat dalam surah Al-Baqarah Allah menyatakan, mafhumnya Sesungguhnya aku hendak menjadikan seorang mm -mm. khalifah mm -mm. di muka bumi ini mm -mm. Apakah itu khalifah sebenarnya? Kalau kita ikutkan uh. dalam bahasa mudah, kita belajar, saya macam saya sendiri uh. lah Ustaz, khalifah itu ketua. Uh. Khalifah itu ketua. Uh. Apakah ia adalah tanggungjawab buat manusia? Uh. Silakan Ustaz. Okey. Uh, baik, betul. Sebab khalifah ni tentulah bahasa Jawa ia uh, yang telah didatangkan daripada bahasa Arab <laughs> maksudnya <laughs> kan sebab orang jauh ke orang apa, -apa pun dia cakap khalifah juga kan iyi, ha, betul, tapi iyi. rupanya memang tetapi ada asalnya tentulah bahasa Arab. bahasa Arab ya uh, kita selalu terus convert dia punya makna dia uh -huh. kepada meaning uh, maksudnya uh, dia ada lafzi terus kepada makna ya uh -huh. contoh dai hadari ya oh, mungkin iya, saya iya. nak jawab khalifah iya. katalah kita dengar kulukum rain ra setiap kamu adalah biasa diterjemah ya, lah, sebagai pemimpin. Oh betul. Sedangkan bahasa Nabi semudahnya pemimpin. Mudahnya pemimpin. Sedangkan Nabi nak bagi tahu setiap kamu seorang pengembala. So bila kita kata pemimpin kita dah buang dia punya apa sebenarnya ada pada seorang pengembala bukan sekadar pemimpin ah uh, bukan sekadar pemimpin Ya, dia pemimpin tapi seluruh karakter begitulah juga bila kita sebut khalifah ya bila kita sebut khalifah sebab kita tengok oh khalifah ni adalah dalam dalam sistem khalifah Islamia. Islamiah dia ketua uh, maka dia adalah ketua baik jadi sebab tu kita kena balik uh, ke pertama <laughs> balik ke pangkalnya ha, ha, ha. ya. Hanya nampak benda ni kalau kita balik ke pangkalnya biasanya okey memberi satu kalau tadi dia pergi kat sini sebab kita tahu asal kita Nabi daripada Nabi Adam, Adam tu bagaimana. Sekarang kita cuba kata settle kat sini kan. Betul. Khalifah ini bahasa Arab ya yang bermaksud pengganti. <laughs> Khalifah adalah kalimah maksudnya adalah pengganti. Pengganti. Okey, kita pergi dulu. Kenapa tiba-tiba khalifah jadi pemimpin? Sebenarnya kan bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat sebab hmm. Nabi adalah pemimpin hmm. dan Nabi adalah rasul dan tidak ada rasul dan nabi selepas nabi. Maka kemudian diganti oleh seorang yang namanya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq Abdullah Ibn Abi Qahafa Uthman bin Amir bin Amri bin Zaid bin Tayyim bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib Al-Qurayshi Al-Taimi Maka Sayyidina Abu Bakar menjawat jawatan pengganti Maka sebab itu asal usul dia dipanggil Khalifatur Rasul Khalifatur Rasul Sebenarnya maknanya pengganti jawatan rasul. dia adalah pengganti Rasul Dua tahun dia memerintah diganti pula oleh Sayyidina Omar Ibn hmm. Al-Khattab, Ibn Naufal, Ibn Abdul Uzzah, Ibn Riyah, Ibn yeah. Abdullah, Ibn Qurtim. Sayyidina Omar dipanggil Khalifatul Khalifati Rasul. Baik. Oleh kerana cuba bayang uh -oh. Sampai pada Sayyidina Osman bin Al-Affan bin Al-As bin Amru bin Umayyah bin Abdi Syam uh -huh. Khalifatul Khalifati Khalifati Rasul sampai kepada Sayyidina Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'am khalifatu khalifati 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 Rasul jadi sebab tu sampai pada zaman Sayyidina Omar maka kalimah Khalifatul khalifati Rasul tak digunakan maka digunakan dengan panggilan Amirul Mukminin. Namun orang tahu dia adalah khalifah. Jadi sebab tu sejak daripada itu kita berfahaman bahawa bila khalifah tu mungkin leader. Sedangkan maknanya sangat sederhana. Dia adalah pengganti sekarang kita al khalifah maka kita ni ganti siapa mm -hmm. balik pada asal maka sebab itu masya-Allah dia uh, di sanalah wujudnya bila Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan bahawa Ini ja'ilun fil ardi khalifah Kali. aku kata Allah menjadikan di atas muka bumi pengganti ya kita terus translate kepada ke ketua Pertama, <tama> kan, <tama> <tama> kan? <tama> Aa, jadi baik kalau gitu khalifah biasanya bila ganti mesti ada orang sebelum dia ya yeah kan boleh kita ganti-ganti. Ah ha, ganti siapa ha. kan? Nah. Ha. Uh, kita hanya ganti bila ada orang sebelumnya. Maka sebab itu para ulama membahaskan tentang ayat ini, maka mesti bila ganti-ganti siapa? Maka barulah datang siapa yang duduk di muka bumi sebab yang menjadi pengganti itu adalah di bumi. Hmm, Jadi um. siapa yang duduk di bumi sebelum daripada itu? Sebab maka ardi kan? Bila ardi. Jadi mereka hmm. mendapati bahawa kita ini adalah khalifah bagi bagi mereka yang telah diamanahkan untuk menjaga bumi ini satu masa dahulu daripada golongan jin lebih awal. Hmm. Jadi kita ni pengganti sebagai jawatan orang yang mengurus bumi ini yang dulunya jin yang diuruskan untuk mengurus bumi ini maka manusia yang menggantinya. Namun kalau kita tengok ya dani hadari saya rasa masya-Allah nak cakap ni jadi berat tiba-tiba ya. ya. Sebab kita dipanggil sebagai khalifatullah. Allah. Kita adalah khalifah Allah. Bila kita sebut kita ni sebagai khalifah Allah Kalau khalifah tu makna pengganti Allah mudaf, mudafun ilaih, mm -hmm. Kita ni adalah pengganti kepada Allah Maknanya Bumi ini Adalah benda yang dicipta oleh Allah Allah letak kita di kusi ni ya? mm -hmm. Ibu-ibu kita Adik-adik kita Sedang duduk di, di sofa Di rumah masing-masing Anda adalah pengganti siapa? Allah Bagi seolah-olah kita represent Allah untuk urus takbir dunia ini Allah. Dan cuba bayang, ya, kalau kita ni dah jadi macam duta, uh -huh. ibaratnya kita ni adalah duta yang Allah hantar untuk kamu duta Zul Ramli, kamu duduk di atas kursi. Kamu bukan menjalankan, seorang duta, yeah, yeah, kalau lah sesuatu persoalan tentang negaranya, dan kemudian ditanya oleh wartawan di negara lain tentang negaranya, dia bukan menjalankan misi individunya, dia mesti menjawab, mewakili negaranya. Mewakili negaranya. Dan kita yang kita wakili, bukan siapa kita adalah mewakili Allah. Jadi cuba bayang kalau setiap hari kita cakap tentang diri kita aku adalah pengganti Allah untuk aku mengurus alam ini. Aku adalah pengganti untuk menguruskan cuba bayang. Tentulah berbeza. Misi kita jelas, uh, visi kita jelas, maka menjadikan insya-Allah macam saya katakan tadi, saat kita tahu apa tujuan kita hidup. Di situ sebenarnya sekali lagi memberikan ketenangan yang luar biasa dalam diri kita insya-Allah di situ akan terjawab apakah matlamat hidup kita ustaz. Mm. Allahu akbar. Mm -mm. Maksudnya kita dihidupkan di dunia ini bukan sekadar hidup para penonton sekalian akan tetapi ada matlamat. Nak tahu dengan lebih lanjut apakah matlamatnya nanti kan selepas ini tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Setiap hari kami bawakan topik yang berbeza-beza. Bahkan kami tampilkan juga ahli panel yang berbeza latar belakang, ta'i pun juga, asyik bertukar tiap-tiap hari. <laughs> Namun tujuannya tetap sama, iaitu kita berkongsi kefahaman dan juga ilmu uh, tentang pelbagai topik dalam Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Dan hari ini, kita nak menjawab pelbagai isu, uh, bukan isu demi isu, akan tetapi kita kembali ke pangkalnya. Pertama dalam Islam, manusia diciptakan. Percayalah para penonton sekalian, segala apa masalah bagi manusia, tak kisahlah siapa pun kita sebenarnya Ada jawapan kembali ke pangkalnya Kata al fadhil Ustaz Zul Ramli Razali Yang bersama dengan saya pada pagi ini Baiklah Ustaz hmm. Alhamdulillah Satu uh, Kalau boleh dikatakan Satu percikan api kefahaman tu Dah mula-mula dah Kita dah dapat rasa Saya hmm. sendiri pun hmm. secara peribadinya pun dah Dapat memikir sedikit bagaimana Oh rupa-rupanya manusia hmm. ini ada matlamatnya Allah. Bukan sekadar hidup menunggu mati Ehm um, Baiklah ada satu soalan uh, ada dua soalan daripada Masrifah Nur Jamain sahabat kita hmm. di Facebook. Katanya menurut uh, sirah Islam ataupun sejarah Islam manusia berasal dari Nabi Adam dan Hawa. Soalannya apakah tujuan sebenar Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan manusia? Uh, kita semua nak tahu pada pagi ini kan? Yang keduanya adakah manusia merupakan sebaik-baik makhluk ciptaan Ahsanul Khaliqin? Uh, kerana diberikan akal dan ilmu untuk mengawal nafsu dengan sebaiknya. Hmm. Bahkan sebagai khalifah tadi silakan ustaz. Baik uh, terima kasih dai, hadari dan juga yang bertanya ya. Uh, Masrifah Nur Jamain. Uh, uh, apabila kita bincangkan tentang tadi pada makna khalifah yang kita sebutkan tadi, hmm. di sana telah Uh, direct kita kepada apa tujuan ya seorang manusia itu dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan untuk sebagai satu pengukuhan ya sebagai satu pengukuhan yang hadari ya kita yeah. katakan bahawa uh, Allah Subhanahu Wa Taala tadi kita katakan bahawa khalifah pengganti kepada satu makhluk yang Allah telah jadikan sebelum daripada itu. Ini yang dibahaskan oleh para ulama uh -huh. sehingga apa apa kabilahnya Adhanu wal macam-macam. Namun yang pastinya adalah kita yang mengganti. Kita yang sekarang ni dijadikan oleh Allah untuk mengurus bumi ini, ya. Baik, kemudian ada yang lebih penting daripada tujuan itu apabila Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat tujuan asal kalau tadi kita pengganti kepada jin mm -hmm. dan jin sekarang bukanlah jin masih ada tetapi mereka tidak jadi khalifah mm -hmm. mereka hanya ada tapi tidak berperanan sebagai seorang khalifah yang uh, dalam konteks khalifah yang kedua tadi mm -hmm. kita yang memimpin, yeah, memimpin kita yang lead apa yang ada di sekitar kita dunia ini ya baik uh, untuk itu Allah Subhanahu wa taala menyatakan dan ini semua orang tahu bahawa uh, Allah menyebutkan wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun ya di sana adanya tujuan Allah kata aku tidak jadikan. Allah nafikan dahulu ya. Maknanya nak bagi tahu mm -hmm. uh, kalau saya datang sini sebab nak program Lah ustaz, mm -hmm. itu dah cukup kuat dah. Betul. Tapi kalau saya kata saya tak datang ke sini melainkan untuk Lah ustaz, memang saya datang bukan untuk tujuan lain. Uh -huh. Jadi kita tidak ada tujuan hanya itulah tujuan dia. Maka Allah menceritakan bahawa manusia dan jin ini tidak diciptakan oleh Allah melainkan kata Allah untuk mengabdikan diri padaku. Ya, sebagai kita ni menjadi hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan sifat hamba kita tahu hamba itu tunduk taat patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau tanya apakah tujuan? Tujuan kita ada adalah sebagai makhluk yang mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dan sebab itulah nanti kita akan mungkin dalam perjalanan perbincangan, perbincangan kita, kita kita akan hmm. jumpai eh kenapa tiba-tiba ya? Kenapa tiba-tiba manusia ni dia ada satu tabiat dan hadari, hmm. ya? Tabiatnya adalah eh bukan kita Cakap ya, ya. tetapi pengkaji tentang Manusia mendapati bahawa Manusia ni dia ada satu benda Yang mereka kaji Dia nak kepada satu kuasa yang di luar diri dia kalau kita gunakan bukan bahasa akidah bahasa kita adalah mencari tuhan mencari allah subhanahu wa taala sehingga akhirnya kalau kita tengok dalam pengkaji-pengkaji tentang neuro uh, tentang akal fikiran manusia sehingga mereka menamakan mereka namakan mereka menumpang nama dengan menyatakan bahawa sebenarnya macam kitalah dai hadari ya, ya, ya. setiap uh, gadget yang datang ni ada chip-chip yang chip tersebut bila uh, chip yang dimasukkan uh, di sana maka dia menjalankan fungsi uh, gadget ini gadget kan. Kita. Jadi begitulah dia kata bahawa manusia ni ada macam ada chip dalam diri dia. Sebab dia dapati bahawa semua manusia akhirnya akan mencari Tuhan. Mencari Tuhan. Manusia mencari Tuhan dan itulah chip yang kita katakan fitrah manusia dan insyaAllah nanti mungkin kalau hmm. dalam panjang perbincangan kita akan jumpa nanti. Baik oleh dan mereka namakan dia sebagai the god spot. Mereka namakan chip itu sebagai god spot. Cukup untuk bagi tahu bahawa sebenarnya sama ada kita nak iktiraf atau tak nak iktiraf tetapi sebenarnya naluri yang paling dalam dalam hati manusia dia nak cari Allah. Manusia yang puas sebab manusia hidup ya, akhirnya ya, apa dia? Ya. Kami nak cari kepuasan, kami nak cari ketenangan, daki setinggi-tinggi gunung untuk cari apa yang dikatakan ketenangan dan itu kepuasan tidak memuaskan. Belum tentu dia Belum temui tentu. kan? Kenapa? Sebab rupanya uh, kepuasan yang dicari bukan berada di puncak Everest, bukan di ngarai paling dalam dalam lautan paling dalam, tetapi rupanya ada dalam hati dia sendiri. Jadi sebab tu masya-Allah saat kita temu jawapan, oh aku ni hamba kepada Allah dan aku tunduk pada Allah setiap ketundukan kita itulah yang membawa pada ketenangan dalam hidup. Allah. Makin seorang itu tunduk, makin dia akan tenang dalam hidup dia ya. Uh, saya suka dengan satu satu perkataan ya. Sebab kita ni ada timur ada barat ya. ya. Ada timur ada barat. Makin kita menuju ke timur, apa yang sedang berlaku, kita makin jauh daripada barat. Ya. Makin kita tuju kepada Allah, kita makin dekat pada ketenangan gelisah, susah, tak puas hati yang memang ada dalam hidup di dunia ini, maka kita makin jauh sebenarnya. Jadi sebab tu masya-Allah bila kita sebut Nabi Adam, uh, tajuk kita apa ni? Hmm. Pertama dalam Pertama Islam dalam manusia ciptaan hmm. ni sebenarnya dia akan datang, ya Allah, ini tujuan asal aku. Dan saat kita lawan diri kita untuk jadi hamba yang sebenar tunduk pada patuh pada Allah, kita sedang ke utara atau kita sedang ke timur dan kita sedang jauh daripada barat, kita sedang jauh daripada selatan. Hmm. Jadi jadi sebenarnya dia macam nampak falsafah sangat ya. tetapi itulah kefahaman yang hadir yang saat Allah tadi saya katakan ya. Allah cerita berulang-ulang kali supaya kita makin orang kata makin deep makin dalam makin dalam ya Allah akhirnya kita kata aku adalah hamba pada Allah dan aku menyerah kepada Allah saat menyerah itulah sebenarnya kepuasan saat menyerah kepada Allah uh, orang kata surrender kita hmm, kata hmm. Uh, maka pada ketika itulah ketenangan yang semua orang nak yakinlah ya saat kita tunduk hari ini hati kita dulu yeah. kita terima Allah Subhanahu Wa Taala kita akan merasai ketenangan uh, mungkin sedikit kalau saya nak tahu boleh Silakan. ya Silakan. Ada satu uh, saya suka kisah ni saya ya. saya suka kisah ni ya. sebab kisah ni saya baca saya tengok dan hmm. dia adalah penceritaan sebenar seorang seorang yang ya dia tidak Islam hmm. ya dia dia PhD dalam agama dia di Amerika dan bila dia habis, dia pun menguasai beberapa tempat ibadat dia lah. Yeah. Uh, tapi dia nak jadi cerita, dia rasa kagum dengan orang Islam. Dia rasa macam, orang Islam ni best. Macam ada prinsip. Dia, dia, dia rasa macam tu. Tanpa dia sedar, dia berkawan dengan ramai. Dan tanpa dia sedar, dia tak sedar, proses. Kawan dia semua Islam. Tetapi dia dengan prinsip dia, dia, dia kata, it's okay untuk saya. Saya seorang yang terbuka. Dan tetapi tanpa sedar dia makin lama makin mengkaji makin mengkaji makin mengkaji uh, sampai orang selalu confused kamu ni Islam ke apa <laughs> tapi dia akan bagi tahu no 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 dia tak tetapi macam biasa dah yang hadari kadang-kadang kita jawab satu soalan kita tak jawab ya tidak tetapi kita akan bagi alasan panjang ya baik sampailah begitulah selalu uh, makin lama makin lama sampai dia akhirnya dia solat seorang-seorang diri di rumah tapi dia tak Islam It's okay untuk dia tak Islam Masya Allah. Ha. Bila puasa Dia puasa Soang-soang lagi Tapi dia tidak Islam Tetapi dan, dan, dan dia rasa dia okay macam tu Dia, dia, okay, dia, dia rasa tak ada masalah apa pun Nak ringkas cerita sebab bukan itu poin ya, kita ya, ya. Tapi sebagai pengukuh uh -uh. Nak kata Sebab kadang-kadang kita tak rasa bahawa Oh sebenarnya Aku me tunduk menjadi hamba pada Allah Itu ketenangan hmm. Nak regas ceritanya Dan yang hadari Dia pergi rombongan Pergi ke, ke Syria hmm. Jadi kan kawan dia ramai Islam yeah. Memukik bantuan di sana hmm. Tapi dia tidak Islam Dia memang okey dengan kepercayaan dia Hmm jadi bila dia pergi ke sana, ya kalau selama ni bila orang tanya dia kena jawab tu panjang ya. Uh -huh. uh, jadi bila sampai sana dia kena cakap Arab dan bahasa Arab ni dia tahu dua saja. Ya. Yeah. Naam? Lah, <laughs> la. naam lah. <laughs> naam la. <laughs> kan? Jadi nak ceritanya dia dia jalan dekat celah-celah khemah tu. Ada seorang tua datang tengok dia macam pelik. Dia tanya, "Anta Muslim?" A, "Anta Muslim?" Dia alamat masalah dia kata Kan selama ni dia kena terang panjang kan uh. Jadi Dia buat keputusan untuk kata Naam Saat aku menyebut kalimah naam Satu perasaan yang masuk dalam hati dia kata dia Eh dia tak tahu kenapa ni tiba-tiba dalam hati dia ni. Sedangkan dia boleh kata lak. Dia boleh kata lak tapi kan dia tak sebab macam tak kena nak kata lak tetapi untuk orang dia nak settle sekejap bila cakap naam dan ditinggalkan. Dia masuk dalam khemah, dia menangis semahu-mahunya sebab rasa ketenangan yang dia tidak pernah rasa. Dia tak tangguh lagi Panggil orang Dan orang ajar Hari itu dalam khemah tersebut Ashadu an ilaha illallah Wa ashadu anna muhammad rasulullah sebenarnya apa dia selama ni dia denial dia tolak dak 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 Tuhan bukan itu aku ni baik macam-macam yang kita tolak sebenarnya macam-macam yang kita tolak itulah yang menserabutkan jiwa kita terutama dunia yang penuh serabut pada hari ini jadi sebenarnya masya-Allah bila saya tengok balik tajuk ini kalau kita cuba lihat bahawa oh Nabi Adam mengajar tentang tujuan hidup di situ telah memberikan ketenangan yang sepenuhnya kepada seorang manusia dan ini yang diimpikan oleh semua orang yang menonton bersama-sama kita dalam rancangan tanyalah ustaz ni dan saya terfikir satu perkara ustaz mm -mm. ada manusia yang angkuh menyatakan tuhan itu tidak wujud mm -mm. sedangkan apabila mereka sakit mereka mengharapkan satu keajaiban yang menyembuhkan betul dan tanpa sedar mereka mengharapkan tuhan fikir-fikirkan para penonton sekalian mm -mm. ustaz mm -mm. Soalan kedua daripada Mas Rifah tadi. Mm -mm. Adakah manusia ini merupakan sebaik-baik penciptaan daripada Allah SWT mm. kerana diberikan akal dan ilmu untuk mengawal nafsu, Ustaz? Baik. Okey. Dia balik-balik kepada uh, orang kata kita jawab soalan uh, Mas Rifah tadi. Baik. Uh, sebaik-baik dalam konteks ciptaan Allah bagi khalifah di atas muka bumi. Maknanya sebab ciptaan Allah ini terlalu banyak ya kita tak mampu menghitung sebab itu kita mulakan dengan benda yang paling positif alhamdulillahi rabbil alamin kita tenggelam dalam galaksi yang sangat luas dalam memuji Allah Subhanahu wa taala manusia ini adalah satu makhluk Allah satu juzuk daripada makhluk Allah yang menjadi khalifah di atas muka bumi adakah mereka terbaik ya mereka terbaik dalam fungsi sebagai seorang khalifah di atas muka bumi dan bukan kita yang mengatakannya Allah Subhanahu wa taala yang menyatakan uh, wa tin wa zaitun watursin maknanya Allah menyatakan bahawa uh, diciptakan mm -hmm. manusia itu eh sani taqwim dalam penciptaan yang terbaik ya uh, saya hanya nak mengiyakan soalan ini mm -hmm. saja maknanya pada saat manusia tahu hakikat diri dia dan di, dia mula kenal eh diri ni sebab bila kita sebut diri Betul. dan ihdari ya, ialah apa yang kita lihat pada cermin mm -hmm. tetapi diri bukan hanya apa yang terpapar pada cermin tetapi apa yang ada di sebalik diri kita yang kita nampak pada cermin tersebut di sana adanya akal di sana adanya roh di sana adanya nafsu dan semua komponen dalaman itulah yang menentukan siapa aku sebenarnya bukan hanya yang tertera pada cermin tersebut hmm. jadi daripada situ insyaallah kita faham bahawa kita adalah sebaik-baik makhluk sebaik-baik manusia yang men yang menguruskan uh, bumi ini dan kerana itu insyaallah um, akan kita dapat kenal diri kita, lah, orang kata sebab tu kita yeah. nak kenal diri itu penting. Satu hmm. penciptaan yang baik Ustaz ya. Hmm. Jadi mulai hari ini para penonton sekalian selepas kita menonton ni, jika ada rasa rendah diri sangat-sangat, rasa hmm. diri tu ada orang lain lebih baik daripada kita Ustaz <laughs> ya. Jangan lupa kita adalah penciptaan Allah yang terbaik. Allah. Allahu Akbar. Belah lagi dan lagi kita akan bicarakan kita akan sembang-sembangkan dalam tanyalah Ustaz kita pada pagi ini. Cuma nantikan selepas ini tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. dari utara ke selatan, timur dan barat semuanya menonton tanyalah ustaz biar tahu. Jangan keliru pada pagi ini. Tak dilupakan juga kepada sahabat-sahabat, tanyalah ustaz yang menonton, terutamanya dari Brunei. Ada ke sahabat-sahabat dari Brunei? Singapura, apa khabar? dan juga yang menonton dari Indonesia juga selatan Thailand. Terima kasih kerana terus menonton tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Kami terus teguh, kukuh berdiri di sini atas sokongan dan juga tontonan anda semua. Terima kasih. Baiklah Uh, hari ini kita masih lagi bicarakan tentang sirah pertama dalam Islam manusia diciptakan bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Zul Ramli Razali. Cumanya para pertuan sekalian kalau ada soalan nak diajukan kepada Al-Fadhil Ustaz mudah sahaja boleh terus sahaja hubungi kami di talian 1800 1677 ataupun boleh teruskan tinggal uh, tinggalkan soalan anda di tanyalah Ustaz TV3 itu dia ...Facebook rasmi kami, insyaAllah. Bella Ustaz, um, satu soalan... Uh, ...satu sahabat kita, iaitu seorang sahabat kita... ...Saziatul Siddiq, yang ada dua soalan... Hmm. ...yang ditanyakan berkenaan dengan penciptaan manusia ini. Um, yang pertama, soalan beliau... ...ketika manusia diciptakan... ...berapa lama tempoh peniupan roh mula, uh, mula berlaku? Hmm. Hmm. Yang kedua bilakah aku janji ataupun muahadah hmm. yang berlaku antara manusia dengan Allah Subhanahu wa taala untuk patuh dan taat kepada Allah adakah setelah ataupun sebelum ditiupkan roh Baik, masya-Allah ya. Yeah. Uh, hmm. sekali lagi dan hadari yang yeah. saya kasihi, rakan-rakan uh, yang bersama tak kira tadi timur, barat, selatan, yeah. utara ya. Yeah. Uh, rakan saya daripada Johor pun dia kata. Turut menuntut <laughs> pada kami. Rakan sama. Alah, baik. dan Saziatul yang Orang kata menggerudi oh, <laughs> perbincangan kita yeah. untuk kita bongkarkan sesuatu Betul. dan ilmu bukan milik kita, ilmu adalah milik Allah. Betul. Itu tasbih setiap daripada kita, Alhamdulillah. subhanaka Alhamdulillah. la ilma illa ma'allamtana Engkau entahlah alimul hakim maka ya Allah berilah kami ilmu berilah kami hikmah ya Allah untuk kami dapat jadi jadi seorang khalifah yang terbaik di atas muka bumi Syab ini baik. Uh, soalannya adalah uh, berapa lama? So berapa lama tempoh peniupan roh uh, pula berlaku? Uh, saya mungkin nak mungkin nak kembangkan sikit soalan tersebut daripada berapa lama uh, sebab berapa lama ada yang menyatakan dalam tempoh kalau bidayah nihayah Imam Ibn Kathir menyatakan 40 tahun hmm. uh, tetapi dalam Al-Quran yang pasti yang pasti adalah bahawa proses uh, jasad manusia itu proses jasad manusia yang Allah ciptakan ya Allah ciptakan dalam bentuk daripada tanah Ya, hmm. ini pasti dalam Quran menyebutkan Nabi menyebutkan kullukum min adam wa adamu min turab. Setiap kamu itu daripada Adam dan Adam itu daripada tanah. Hmm. Bahkan kalau saya petik daripada uh, guru saya menulis kitab menerangkan tafsir hmm. Al-Yaqut wal Marjan fi Al-Yaqut wal Marjan fi tafsiri mubahamati ayatil Quran, dia menyatakan bahawa Adam itu Adam itu kalimat hmm. Adam, hmm. ya Adam. Dia, dia ambil daripada kalimah Adim Al-Ard Adam min Adim Al-Ard oh. Adim ni maknanya Permukaan, permukaan bumi, bumi. Ha, Jadi uh, Dia ambil Tanah permukaan bumi so Jadi ...proses pertama adalah mengambil uh, sumber. Dan sumber manusia ini bukan daripada tembaga... ...bukan daripada... Hmm. ...tetapi daripada tanah permukaan bumi. Maka di sanalah uh, dikatakan... ...dengan sebab it, nature itulah... ...maka Adam dipanggil Adam. Kenapa Adam dipanggil Adam? Sebagai merujuk asal-usul dia... ...dan setiap kali kita sebut anak Adam... ...kita adalah anak kepada tanah yang... ...menjadi sumber kita. ya. Hmm. Dan tapi ini tak susah kita faham... Uh, ...dan ini hadari ini, kan. Ya. Sebab... Uh, mungkin ada yang puasa, mungkin ada yang sarapan pagi lepas ini. Jasad ini daripada tanah dan tanah ini perlu sumber daripada tanah juga. Juga dari sumber yang sama. Daripada sumber yang sama. Cuma datang bila ada sayur, maka sayur menyebut zat tanah dan kita memakan kita makan zat tersebut untuk oh. tanah ini sebenarnya kan. Baik. Dan Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan uh, beberapa proses kejadian pada zahir itu sendiri pada pada jasad lahir itu pun dah beberapa proses uh, min turabin Allah kata kemudian min hamain in masnun mm. kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan uh, tinil lazib. kemudian Allah Subhanahu wa taala sampailah Allah kata sampai salsaling kal fakhar maknanya daripada tanah kemudian tanah yang diadun dengan air Kalfah. tanah yang kemudian ber bertukar menjadi uh, menjadi kering kehitaman mm. dan kemudian sampailah dia menjadi betul-betul kering seperti tembikar kalfakhar ya kalau kita jentik pun dia hmm. macam kristal macam itulah seolah-olahnya kalfakhar dalam surah Rahman menyebutkan kejadian itu dan terbiar pada ketika itu Baik. Jadi kalau sebut tanya, itu proses yang memang jelas Allah sebutkan berulang kali dalam ayat Allah. Proses daripada tanah ke tanah bercampur air, tanah yang kemudian menjadi kehitaman, tanah yang mengering kemudian tanah, sampailah dia menjadi betul-betul uh, menjadi seperti tembikar dan kemudian kemudian barulah Allah Subhanahu Wa Taala menghembuskan padanya roh. Ha, ini kita satu masa dulu. Yeah. Yang ini datuk kita kita kata hmm. datuk kita satu masa dahulu maka tapi dan na i hadari yeah. ya yeah. kita mungkin uh, dalam bentuk kita kata kita terbayang ya bila sebut buat tanah macam kita buat anak patung itulah hmm, ya ataupun itu uh, gambaran ha, kita lah. pun, tetapi maksudnya ciptaannya sampai layer-layer kulit sampai kepada seluruh sistem-sistem darah yang ada Masya tulang Allah. dan bentuk tulang tersebut maknanya Allah Subhanahu Wa Taala membentukkannya dalam struktur yang seperti kita nampak pada hari ini yang ada pada hari ini yang saya boleh cabar pada mana-mana saintis tolong buat seorang manusia lain dengan sistem yang begini kompleks yang begitu bergerak ya kadang-kadang saya tengok dai hadarikan selalu sukan kot ya kan kan <laughs> cuba bayang ya bagaimana dia punya dalam badan manusia tu sistem yang bergerak ya, komposisi dia, badan aa, komposisi sebenarnya. badan dia nak tendang akal bagi dan seluruh otot bekerja Betul. itulah proses penciptaannya peci, sebab tu di, di sana kita dengar subhanallah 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 maknanya kita ketika kita membaca ayat Allah tentang eh daripada tanah kemudian Allah jadikan daripada Adam kemudian ada keturunan tetapi roh Saripati itu tetap ada Namun bertukar Hanya menjadi air semata-mata uh -huh. Tetapi daripada hanya setitis air tersebut Kemudian berubah balik menjadi Nabi Adam Dia punya transform dia itu Masya Allah Jadi satu benda yang Kita punya kita macam terfanak Masya Allah Sebab tu Allah kata Kamu tak payah saya lihat alam yang begitu luas Wafi'an nafsi dalam dirimu sendiri kamu akan Masjid. menemui keagungan dan kebesaran Allah tapi dengan syarat balik kepada awal hmm. kalau kita tak pangkalkan kepada diri kita tidak akan menjumpainya okey itu mungkin saya uh, sentuh ya. uh, sahziatus yang pertama ya, kan pertama. kemudian uh, bilakah ke muahada ya ataupun aku janji yang berlaku saya kira ini uh, merujuk kepada uh, jelas dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala tentang kalimat yang kita biasa dengar Alastu bi Rabbikum, bala syahidna. Hmm. Ya, uh, ketika roh-roh itu mereka ditanya, ya, uh, alastu bi Rabbikum. Bukankah aku ini Rab kamu? Maka roh menjawab, bala syahidna. So, soalannya, bila momen itu? Adakah sebelum uh, ditiupkan roh? Atau selepas ditiupkan roh? Saya cuba untuk uh, meneliti soalan ini. Baik, pertama sekali, roh yang Allah hembuskan kepada Nabi Adam. Uh -huh. Settle. Sebab ya. itu penciptaan pertama. Dan kemudian daripada Nabi Adam, maka lahirlah Siti Hawa. Ya? Kemudian daripada Siti Hawa maka mereka itu berada di mereka turun ke atas muka bumi dan di sana um, kalau kita tengok dalam saya nak suka petik al, macam ya, al-bidayah ya. Wan nihayah Ibn kathir ataupun para at imam at-tabari sebagai ketika dia membahaskan ayat alastu birabbikum qalu bala ba syahidna saya rasa dekat sangat untuk saya cakap pada pagi hari ini kenapa dia mengambil dalam syarah uh -huh. uh, kathir, Ibn kathir dalam, dalam tafsirnya juga uh -huh. uh, menceritakan tentang bahawa uh, Allah subhanahu wa ta'ala ketika... Sebab kita ni... Dengan Arafah sebenarnya kampung kita yang sangat dekat. Hmm. Arafah itu sendiri. Yang Betul. sekarang ni... Yang kenapa Allah panggil semua orang untuk... Untuk berkumpul. Berkumpul di sana. Yang apabila kamu kamu mampu ya man istata ilaihi sabillah, kamu kena pergi ke sana maknanya pergi ke sana kenapa kalau menurut apa yang saya lihat dalam uh, dibahaskan oleh uh, ramai para mufasid seperti contoh yang saya sebut Imam At-Tabari dan yang selain daripadanya maka berlaku di sana daripada Ibnu Abbas menyatakan bahawa uh, di Arafah maka saat Allah Subhanahu Wa Taala mencipta Nabi Allah Adam dan kemudian Allah mengeluarkan pada pandangan Nabi Adam pada itu seluruh zuriat keturunan dia dan pada saat itulah Allah subhanahu wa ta'ala bertanya dan seluruh makhluk menjawab Bala syahidna Kami bersaksi bahawa engkau adalah Tuhan kami Dan kemudian kemudian semua proses tersebut dikembalikan kepada Nabi Adam hmm. dalam bentuk sulbi dan kemudian keluarlah satu-satu daripada sampailah pada kita pada hari ini daripada pertemuan yang panjang satu masa itu. Walau bagaimanapun hmm. Ibnu Kathir ya uh, setelah mengambil segala macam bentuk riwayat tersebut maka dikata sepaling tidak kalau muahadah itu adalah muahadah fitrah. Uh -huh. Yang saya katakan tadi. Yeah. Muahadah fitrah maksudnya Allah menciptakan manusia fitrahnya adalah untuk menyaksikan bahawa Allah adalah Tuhan dia. Ini adalah Imam uh, Ibn Kathir diletak ini adalah ini pada dia ini yang pertama sekali yang kita kena faham. Hmm. Yang tadi mungkin kita kena refer kepada sumber yeah. pada sumber yang mungkin dibincangkan sumber tersebut untuk menetapkan keadaan Arafah, manusia berhimpun, bersaksi tetapi dikata yang paling tak ada masalah untuk kita faham bahawa adalah pada saat seorang manusia uh, lahir ya yeah, dalam hadis Bukhari Imam Imam bukhari kita biasa dengar hmm. kullu mauludan hmm. yuladu ala fitrah fa abawahu, abawahu yuhawidanihi kama tuntajul bahimatu bahimatan jamaa tuhis فيها min jad'a kata nabi sallallahu alaihi wasallam semua manusia itu lahir dalam keadaan fitrah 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 jadi fitrah itulah yang dicipta oleh allah yang allah letakkan dalam hati manusia dan fitrah itulah yang bersaksi tidak ada Tuhan, melainkan Allah dan bersaksi itu bala ]nya. syahidna. Jadi fitrah itu yang menyaksikan. Hai. Kalau itu menurut yang paling kanan uh, yang ditulis oleh Ibn Kathir sebagai contoh. Ramai tertanya-tanya Ustaz hmm. uh, pada pagi ini. Mengapa kita menceritakan tentang... Uh, kejadian Adam daripada tanah dan ustaz ada sebutkan tadi bagaimana ha, apa yang kita makan itu juga sepatutnya dari tanah. Dia macam lah para perutus sekalian. Ha, kita sering kali terfikir bagaimana kita ada sakit itu sakit ini rujuk balik makanan kita adalah adakah ia bersumberkan tanah atau bahan kimia? Tengok. kalau bahan kimia itu yang datang sakit tu. Jadi banyak lagi kita akan bicarakan dengan ustaz ya. Ha, selepas ini tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah Kita kembali bersua dalam tanya Ustaz Biar tahu jaga keliru Cuma saya nak tanya Pernah tak kita selalu terfikir Aduh bagaimana ni Nak menyelesaikan satu-satu masalah ni Banyak betul lah soalan Perlukan jawapan Ha, jangan risau tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru di sini uh, tempat di mana kita akan dapatkan jawapan dan segala uh, masalah itu akan ada rungkaiannya dan insyaallah pada pagi ini kita sama-sama dapatkan ilmu berkaitan dengan sirah pertama dalam Islam manusia diciptakan dan saya bersama dengan al-Fadhil Ustaz Zul Ramli Razali Baiklah ustaz um soalan seterusnya hmm. daripada saya sendiri mewakili para penonton di luar sana yeah. tadi kita cerita tentang bagaimana Allah uh, menyatakan kepada hmm. semua makhluk ciptaannya yang telah diciptakan terlebih dahulu bahawa bahawasanya akan diciptakan Khalifah hmm. di muka bumi hmm. dalam kalangan manusia ada satu persoalan yang unik hmm. daripada para malaikat hmm. yang, yang mana uh, dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-30 hmm. di mana malaikat bertanyakan mafhumnya Adakah adakah engkau wahai Allah hendak menjadikan di muka bumi itu iaitu khalifah itu orang yang akan membuat bencana dan akan menumpahkan darah iaitu saling berbunuhan padahal kami ini iaitu para malaikat sentiasa bertasbih dengan memujimu dan mensucikanmu lalu Allah menjawabkan persoalan itu dengan hanya menyatakan sesungguhnya aku mengetahui apa yang kamu tidak mengetahui surah al-baqarah ayat 30 soalan saya Adakah malaikat itu tahu kekurangan kelemahan manusia hmm. dan adakah memang manusia ni ada sifat macam tu? Hmm. Silakan ustaz. Baik, masya-Allah ya. Susahlah kalau nak Hadari tanya soalan ni kan. <laughs> <laughs> Saya suka tanya je nak <laughs> jawab tak berani. <laughs> Silakan ustaz. Baik. Uh, pertama sekali <laughs> sebab itu kita penting memahami makna khalifah tadi. Baik. Once kita faham makna khalifah, makna dia pengganti. So soalan tadi refer kepada apa yang sebelumnya. Hmm apa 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 yang dah berlaku sebelum datang manusia sebab malaikat tidak tahu tentang makhluk ni sebab tu mereka tanya pada Allah. Hmm. So jawapan mereka adakah ataja'alu fiha? Adakah engkau menjadikan sebab Allah menyebut lebih awal akan dijadikan di atas muka muka bumi pengganti. Hmm. Hmm. Jadi pengganti kepada makhluk yang telah membuat kerosakan, yufsidu fiha wa dima merujuk kepada yang awal. Yang hmm. belum tu malaikat tak diberi ilmu oleh Allah. Cuma so, ma ma malaikat bukan Predict satu masa akan datang Even mereka tak tahu pun Bentuk apa manusia yang Allah nak dijadikan Yang Ula, nak dijadikan nak di, Makhluk apa bukan manusia ya, apa ya, ya. Ya, Makhluk apa yang Allah nak jadi pun mereka tak tahu Cuma Allah kata nak jadi pengganti So maknanya Kalau katalah pemimpin yang asal bermasalah. Hmm. Tentulah kita akan fikir adakah pengganti dia juga nak bermasalah ni. Ah ha, hmm. macam itulah seolah-olahnya kan. Jadi uh, kalimat yang disebutkan tadi apabila malaikat mera itu atajaalu bertanya kepada Allah ya. Cuma uh, mungkin kita dalam bahasa orang kata kalau dalam bahasa sebarangan kita boleh kata macam kita soalkan Allah malaikat hmm. ya ada orang kata malaikat mempersoalkan Allah ya sedangkan malaikat itu tidak ada sebesar noktah pun dalam hati mereka layak mereka itulah yang sun Allah tak pernah sama sekali akan mereka itu uh, uh, ingkar uh, pada Allah yeah. uh, lintasan ingkar pun tidak ada dalam yang namanya malaikat ya jadi uh, mereka hanya nak mengukuhkan dan kenapa Allah ceritakan supaya manusia tahu bahawa asal kita ia ni makhluk yang terdahulu saat mereka makhluk yang terdulu mereka itu adalah yufsikudima, mereka itu melakukan kerosakan kerosakan menumpahkan darah ya jadi uh, daripada situ uh, saya kira kita faham bahawa soalan malaikat tadi adalah untuk mendapat kepastian Maka sebab tu Allah jawapan Allah aku tahu apa yang kamu tak tahu bukan kata mereka itu baik nantinya pastinya eh? kan Allah kata aku tahu apa yang kamu tak tahu maknanya kamu tak tahu sebenarnya makhluk ini memang aku tahu dia tu bersalah yeah. makhluk tu nanti memang ada masalah tetapi sebab mereka itu adalah ciptaan Aku untuk mereka itu menguruskan bumi ini wahai wahai malaikat kamu memang malaikat sebab untuk menjadikan makhluk yang terus bertasbih bukan hanya di dunia di seluruh galaksi malaikat ada yang sujud ada yang rukuk bertasbih kepada Allah siang dan malam yusabbihun uh, bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala maknanya Allah nak bagi tahu makhluk ini Allah Subhanahu wa taala nak tunjuk betapa mulianya Allah seolah-olah seolah-olah Allah mengangkat kita kepada makhluk yang lebih baik lagi yang namanya malaikat tersebut jadi sebenarnya di situlah orang kata berlegarnya kefahaman tentang dialog di antara uh, malaikat ketika malaikat merespon uh, Allah memberi jawapan balik kepada uh, hmm. kepada malaikat di atas soalan mereka tersebut. Jadi kerana itu Allah menjawab qala inni a'lamu ma la ta'lamun. So, hmm. Sebenarnya aku tahu apa yang kamu tak tahu. Ya, yeah. bukannya maknanya oh dia orang tu okey, tak ada tidak. siapa pun ya. tidak tidak ya, tetapi Masya maksudnya Allah. makhluk ini bukan macam kamu sebab makhluk ni memang lain. Yeah. Yang kamu tak tahu pun lagi bagaimana hmm. dan dia ada nafsu, yang kamu tak ada nafsu. Jadi, jadi itu semua aku tahu apa yang kamu tak tahu. Mm -mm. Beruntungnya seorang manusia yang dapat menguruskan nafsunya. Allah, Allah Akbar. Bayu Saz, mm -mm. soalan daripada Rosdin Samah, sahabat kita di Facebook yang bertanyakan soalan, apakah asbab Allah Subhanahu Wa Taala menghukum Nabi Adam alaihissalam keluar dari surga, lalu dihantar ke muka bumi? Kerana berlaku ingkar memakan buah larangan. Sedangkan Nabi Adam AS sejak awal lagi sememangnya hendak dijadikan sebagai khalifah pertama di muka bumi. Hmm. Uh, telah diberitahu awal. Akan hmm. tapi hmm. kenapa dijadikan peristiwa tersebut. Baik. Uh, ya. Yeah kita nak membetulkan skrip sekarang kan silakan ha. oh, sebab dalam sebuah drama cerita <laughs> tu yang paling penting adalah dia punya jalan cerita, jalan cerita skrip cerita dia itu. ya jadi eh, Roslin terima kasih kerana dia macam timbulkan macam kita ni macam ada skrip ni macam ada something wrong macam ya yeah. kenapa sebab Allah kata Ini ja'ilun fil ardi khalifah tetapi kemudian daripada itu bila ciptakan tadi daripada tanah yang diambil daripada bumi yang kemudian mm, diproses-proses ditiupkan roh dan kemudian Allah kata uskun anta wa zaujuka jannah. jannah kamu baik-baik hmm. macam tiba-tiba kata eh kata nak duduk dia jadi khalifah tetapi sekarang dia dudukkan dia di, di dalam syurga. Yeah. Ha, jadi uh, mungkin soalan Rosdi ni nak cuba nak luruskan sebenarnya bagaimana skrip tu bagi maknanya tak ada macam pasir langkasut kasut yang mungkin <laughs> rasa macam tak apa-apa best kan. <laughs> baik uh, Rosdi yang saya kasih dan semua rakan-rakan yang saya kasih sekalian. Okey. Uh, pada saya macam inilah. Pertama sekali a uh, Dain Hadari naik motor ke naik kereta datang kereta, tadi? Kereta Ustaz. Uh, bukan ada motor besar tu kan? Bukan. Okey bukan. Biasanya motor tak ada Ustaz. Ya. Yeah. Oh saya dah langsung nak beritahu tahu. <laughs> <laughs> <Yeah>, ya Ustaz. <laughs> oh ya ke? Okey baik. Uh, mungkin kalau saya nak tahu kereta tu uh, di, di, mana buatnya? Uh, Alhamdulillah Jepun. Jepun ya. Yeah. Uh -huh. Baik nampak tak? Kereta yang dibuat di Jepun, bukan untuk tinggal di Jepun. Tapi memang kena ada tempat buatnya, dia ada kilang dia. Kilangnya di mana? Di Jepun. Tetapi bukanlah di situ, bukan, bila, kita, bila, bila kita cerita sekarang tentang kilang Jepun, bukan maknanya, oh rupanya hmm. uh, kereta ini untuk dalam kilang tersebut of course kena hantar ke malaysia lepas itu kan contohnya. Sekaranglah dulu di kinanah ha, kan? jadi ada dua cerita di sini. Yeah. Satu cerita kilang, satu cerita di mana dia, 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 dia hantar yeah. Bila Allah kata inni ja'ilun fil ardi khalifah itu tempat nak hantar ke Ustaz dan Hadari Itu lokasinya. Lokasi akhirnya. Tetapi dia tempat prosesnya. Maka Allah jadikan tempat prosesnya fil al jannah tadi. Dalam jannah. Ah. Ha, jadi, dia dua cerita yang berbeza sebenarnya. Yeah. Cuma hmm. jangan pernah terfikir okey kilang di situlah akhirnya kait itu akan berfungsi. Tak dia berfungsi di Malaysia. Datang ke tanya ustaz alhamdulillah. Tetapi tanpa ada kilang maka tak akan dihantar ke uh -uh. ke bumi. Yeah. Baik. Walaupun ya walaupun kalau kita tengok uh, jamahirul ulama mereka membahaskan tentang syurga itu ayah syurga tu kat mana sebenarnya ya dan saya katakan jamahir ulama daripada gelangan-gelangan ulama menyatakan bahawa syurga itu adalah syurga fis sama, syurga yang syurga yang okey wala bagaimanapun kita katakan bahawa syurga ini beriman dengannya adalah hmm. merupakan rukun kepada iman maknanya yeah. kita di antara perkara-perkara akhirat yang kita kena imani adalah syurga dan neraka yeah. namun uh, di mana syurga ini sebenar ya kerana Allah tak spesifikkan betul-betul muka uh, cuma para ulama mem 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 memahami daripada al-Quran dan hadis maka mereka menyatakan bahawa oh syurga ini adalah jannatul mawa uh, syurga ni jannatul khuldi hmm. bahkan ada juga ulama yang menyatakan bahawa uh, jannah di situ adalah satu keadaan yang mana syurga itu bukanlah pada yang ada di langit hmm. tetapi ada baik itu perbahasan yang kita harap mungkin nanti yeah. uh, pihak um, mungkin irsyad fatwa kita hmm. jelas dan walaupun pada secara sederhananya kita tahu yang penting bahawa oh penciptaannya di satu tempat yang namanya jannah uh -uh. tapi yang penting jangan kita duduk bergaduh soal perkara ni sampai akhirnya kita tak masuk jannah itu yang kita takutkan dok cerita pasal syurga pasal oh, soal itu jannah jannah akhirnya kita berkelahi lagi dan tak masuk jannah itu yang paling takut sekali lah okey jadi uh, untuk uh, rosdin tadi saya kira itu sebenarnya sebab tu kalau kita tengok ya datangnya uh, iblis ketika dia bersumpah kononnya dia orang baik uh, memberi nasihat yang baik mm -hmm. dan Nabi Adam orang baik mm -hmm. ya tak kalah dia difikir bahawa orang baik ni dia naif ya dia naif mm. duduk di tempat yang uh, baik tu tempat baik maka datangnya satu saranan untuk dia dan apa saranan itu mm -hmm. kan ketika Allah kata mm -hmm. kamu jangan dekati pokok ini dan datangnya iblis mewaswaskan sebenarnya Allah melarang sebab kalau kamu makan kamu akan kekal dalam syurga ini jadi, kalau kamu makan, itu lebih baik. Maksudnya, ia nampak supaya lebih indah. Sebelum indah, kamu akan jadi di sini. Dan Nabi Adam, dia belum lagi dihantar sebab bahawa Nabi Adam ini tempatnya adalah di atas muka bumi nanti kan. Uh -uh. Jadi kita tengok uh, kalimah khuldi yang dikeluarkan oleh nak iblis tersebut yeah. memberitahu bahawa nak melarikan tujuan Nabi Adam untuk dihantar ke atas muka bumi. Tetapi kalau diduduk di syurga, dia akan khuldi di sana. Engkau nak dapat khuldi, maka engkau dekat pokok ini dan kamu makan buahnya pada ketika itu. Jadi uh, ni cerita dalam kilang lah Ni cerita yeah. dalam kilang yeah. Yeah. Adapun uh, itulah qadar Allah, apa yang Allah takdirkan sebenarnya dalam penceritaan Baik. tersebut. Mm -mm. Baik itu dia Supaya Yelah kalau ikutkan apa yang dilakukan oleh syaitan itu dia menghiaskan kata-kata dengan kata-kata yang indah Ustaz ya Allahu Akbar Baiklah Ustaz uh, InsyaAllah kita akan uh, sembang lagi berkenaan dengan topik kita iaitu pertama dalam Islam manusia diciptakan seronok so, pula Ustaz Oh uh, <laughs> dengar satu demi satu info yang kita dapat pada pagi ini cumanya kita nak rehat seketika Ustaz dan uh. kita akan tutup di TV3 sambungannya di TV9 seketika nanti jadi terus bersama dengan kami dalam Tanyalah Ustaz biar tahu jangan kena kasih para penonton sekalian kerana terus menjadikan tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru uh, setiap hari uh, bersama dengan kami semua dan alhamdulillah pada pagi ini kita sama-sama dapat ilmu mengenai dengan sirah uh, iaitu pertama dalam Islam manusia diciptakan saya tertarik dengan apa yang uh, al fadhil ustaz Zul Ramli Razali nyatakan tadi ustaz ya uh, sebenarnya nak lihat kebesaran Allah itu lihat pada hmm. diri kita tak salah mungkin ada sahabat-sahabat yang mungkin berkongsi di Facebook kebesaran Allah melihat pada awan yang tertera kalimah Allah dan lain-lain. Sebenarnya kebesaran Allah itu jangan dilihat pada luaran, akan tetapi ada dalam diri kita. Sebagai contoh, saya nak kongsikan info sedikit kepada para penonton. Sebenarnya sehingga kini dari dulu sehingga kini Allah. tidak dapat dijumpai lagi satu bahan ataupun ciptaan daripada para saintis sehebat manapun mereka untuk menggantikan otot yang mana otot mampu untuk pejal kenyal dan mampu untuk uh, berubah mengikut suhu bahkan otot juga boleh mengikut isyarat dari otak. Subhanallah. Apakah bahan yang dapat menggantikan? Bella Ustaz, pertama dalam Islam manusia diciptakan. Ada satu soalan yang saya tertanya-tanya juga Ustaz. Hmm. Satu dialog yang mana tertera dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala telah mengajar nama-nama benda kepada Nabi Adam. Hmm. Lalu baginda menyebutkan Uh, nama itu iaitu Nabi Adam menyebutkan nama itu seperti yang diajarkan kepadanya. Allah menyatakan terangkanlah mafhumnya terangkanlah kepadaku nama benda-benda ini semuanya jika kamu golongan yang benar. Surah Al-Baqarah ayat 31. Hmm. Ramai yang tertanya-tanya ustaz apakah nama-nama hmm. tu hmm. dan mengapa hanya Nabi Adam yang diajar? Hmm. Silakan ustaz. Okey baik. Uh, pertama ya dari hadari dan juga penonton yang bersama dengan kita uh, nama ini uh, maksud nama maksud nama adalah ketinggian hmm. sebab dia dia sama kata dasar dengan sama ia yeah. asma ism betul ya, dengan yeah. uh, dengan sama dia yeah. dia makna kata dasarnya sama ya uh, dan sebab itulah fasabbih uh, bismi rabbikal bikal a'la dan rabbikal azim Apapun ya maknanya kita bila ada nama nama adalah merupakan petunjuk kepada apa yang dinamakan padanya hmm. okey baik uh, itu nama hmm. ya apabila Allah menyebutkan bahawa Okey, pertama sekali kita kena letak dalam kefahaman kita okey, sekarang ni Allah nak cerita makhluk di atas muka bumi. Hmm. Allah nak menjadi seorang yang mengurus muka bumi. Hmm. So seorang pengurus muka bumi, maka mesti sebab Nabi Adam tak boleh masuk universiti. Ya, hmm. uh, Nabi Adam bagaimana sebab tak yeah. mungkin seorang yang dihantar ke satu tempat yang tak dibekalkan dengan apa Kena ada persediaan. Kena ada persediaan. Hari hadari duduk di sini sebenarnya wow. walaupun bercakap tetapi sebenarnya telah berlaku berapa banyak persediaan Betul. yang yang dalam melalui proses secara alami. Yeah. Dan Nabi Adam dalam bentuk yang telah sempurna sebab Nabi Adam bukan daripada bayi, bukan dalam dan proses itu tidak dipotong semua proses tersebut dan dia menjadi kan merupakan makhluk pertama yang akan mentadbir seluruh bumi ini. Dan pada ketika itu uh, apa saja dan dunia ini perlu kepada ilmu untuk mentadbir dia ya manusia lebihnya kerana mentadbir alam ini bumi ini mengikut ilmu uh -huh. maka sebab itu bila sebut asma di sana adalah ilmu-ilmu ilmu ilmu tentang apa yang ada di atas muka bumi subhanallah dalam dalam tafsir dalam kalau kita tengok hatta dalam uh, apa ni tafsir lain yang kita biasa uh -huh. uh, belajar secara orang kata mula-mula kita nak belajar tafsir uh -huh. hatta di sana adanya tentang hatta batil dia kata <laughs> batil tu orang orang batil gayung-gayung yes. ha ah, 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 kan ah, ah, ah. maknanya Allah Subhanahu Wa Taala mengajar semua benda kepada Nabi Adam dengan de seluruh benda ini bukan bukan nama tetapi maksudnya apa berkenaan dengan sesuatu benda itu secara lengkap dan Allah masukkan dalam dalam ilmu Nabi Adam jadi sebab itu yang paling berilmu di kalangan makhluk manusia ya hmm. uh, Nabi Adam AS Kerana kemudian kita percaya tentang waris kan? Kita uh, orang kata oh dia ni keturunan dia ni jadi doktor sebab ayah dia doktor hmm. ataupun datuk dia doktor. Hmm. Maknanya sebenarnya apa yang seluruh manusia berbilion ini uh, ada adalah sebenarnya daripada per, daripada penurunan daripada apa yang ada daripada induk Nabi Adam daripada ilmu Allah yang sangat besar yang Allah Masya beri kepada Allah. Nabi Adam. Maksudnya ya? segala ilmu yang kita ada pada hari ini ada ilmu yang telah diajarkan kepada Nabi Adam. Asasnya telah ada uh, pada Nabi Adam Masya dan dibentukkan Allah. kebijaksanaan dan kecerdikan itu sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala bertanya balik kepada malaikat sebab bukan nak tanya malaikat kamu tak pandai dak tetapi bukan kamu yang mengurus muka bumi sebab yang aku ajar ilmu untuk mengurus muka bumi adalah ini orangnya dan Allah Subhanahu Wa Taala boleh beri ilmu kepada Nabi Adam ya bukan melalui proses kita ini kena duduk depan tanya ustaz berapa kali tersengguk berapa kali mengantuk dan ni kan uh, jadi <laughs> itu proses kita uh -uh. tetapi Allah beri kepada Nabi Adam dalam bentuk satu ilmu uh, wahbiyah ya maknanya satu bentuk yang Allah beri sampai dia, me, dia dia terus tahu tentang ilmu tersebut dan ketika ditanya dia boleh jawab semua soalan-soalan tersebut yang ketika malaikat melihat mereka tak boleh buat apa yang dibuat oleh Nabi Adam AS. di sana ah, di sana uh, kedudukan dan kemuliaan ilmu itu tapi sebab itulah kenapa bila kita menuntut ilmu kan oh, oh. yang paling penting adalah yang kita katakan tadi tasbih sebelum menuntut ilmu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana dan Allah rakamkan perkataan tersebut ya uh, kalau kita tengok dalam seperti dalam ad-durrul manthur imam Uh, Suyuti uh, dia merakamkan perkataan malaikat tetapi mereka dia, mereka menyebutkan Subhanaka la ilma lana illa ma'alam maka malaikat menyatakan bahawa innal ilma mink walak Ya Allah ilmu yang ada pada manusia itu daripada apa yang ada pada kami semuanya daripada engkau ya Allah dan kami persembahkan balik kepada engkau maknanya asma tadi nama-nama tadi adalah seluruh ilmu tersebut yang bila turun ke atas muka bumi jangan melencong ilmu tersebut sehingga merosakkan bumi tetapi Laka pulangkan balik pada Allah Subhanahu Wa Taala. Saat manusia pulang balik pada Allah dia pulang balik alam ini pada naturenya. Tadi Dai Hadari pun ya, sebutkan ya. saat kita masuk benda-benda yang bahan kimia dan segala macam toksik-toksik. Cuba bayangkan kalau toksik itu dalam bentuk ilmu maka nescaya akan rosaklah manusia seperti rosaknya badan kerana makan bahan makan kimia yang tak sepatutnya. Yang... Allahu hmm. Akbar. Sebenarnya kita kembali kepada asal, as Ustaz. Hmm. Ya? Rujuk kembali kepada apa yang telah dinyatakan dalam Al-Quran. Akan ada segala jawapan kepada setiap soalan. Belah, Ustaz. Hmm. Um, Kak Yat Nurhayati Ismail di Facebook. Ada soalan yang ditanyakan oleh beliau. Yang pertama, mengapakah Iblis menganggap penciptaan Nabi Adam AS adalah satu kehinaan kerana dibandingkan dengan penciptaannya daripada api. Yang kedua, bagaimana pula tentang penciptaan nafsu? Apakah ada kaitannya dengan terciptanya Hawa sebagai pasangan Nabi Adam alaihissalam? Adakah kita memang perlukan pelengkap? Silakan Ustaz Baik, terima kasih Kak Yan. Oh. Ya, Dan juga semua uh, penonton yang masih bertahan sampai ke penghujung Alhamdulillah. ni Alhamdulillah ha. Ha. Baik, uh, dua soalan daripada Kak Yat tadi Baik, kenapa tentang Iblis kan Dia berbangga dengan dia yang tercipta daripada api Berbanding dengan yang dicipta daripada tanah kan ya. Ya. Baik, dia sebenarnya uh, Dan ini sebenarnya Allah ceritakan tentang penyakit yang paling berbahaya ada pada Iblis tersebut Allah ulang banyak kali sebenarnya. Ayat ini bukan sekali. Tetapi berulang-ulang kali tentang takaburnya iblis. Allahu Akbar. Dan takabur ni, Da'i Hadari mm -hmm. ya. Dia bukan perlu, dia tu teror. Ya kan? Saya ku kata, saya ku kata ong. Saya tak tahu kata <laughs> apa tu ya. Dia sentiasa dia lebih besar daripada trailer. Itu masalah orang takabur orang apa, tak apa maksudnya ustaz tak uh, lebih besar daripada trilah dia dalam diri dia dia rasa oh dia rasa dia, kan. rasa dia lebih orang besar. nampak la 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 kecilnya kau. kena gelis mati uh, mati kata uh, orang uh, kata uh, kan uh, uh, <laughs> tetapi uh, dalam diri orang takabur dia tak pernah peduli dia tak pernah peduli pada realiti maka sebab tu busuk dan buruknya takabur yang Allah tak nak kita ada ni kenapa? Sebab kita selalu tak ukur baju badan sendiri. Ya, kan? Jadi sebab itulah iblis kalau dia jadi daripada apa pun ya, hatta dikatalah dia tu terjadi daripada lumpur sekalipun, dia boleh jadi lebih bangga daripada tanah. Sebab itu masalah takabur tu ada dalam diri kan. Dan sebab itulah uh, bila Allah cerita ilmu, Allah cerita malaikat, Allah cerita iblis, Allah nak bagi tahu pada kita. Ya ni kita doalah pada Allah pagi-pagi ni ya Allah. Inshallah. Ya Allah jangan ada sakit ini ya Allah Kalau ada penyakit ni ya Allah Walau amin. besar zarah Kita amin. takkan ke mana-mana dengan ilmu Kita takkan ke mana dalam amal Kita takkan makin dekat dengan Allah Illa bu'dan Makin jauh, makin jauh, makin jauh Siapa daripada pun Allah Siapapun kita Siapapun Allahu Akbar itu yang kita risaukan you. ya satu sifat yeah. maksudnya ustaz sifat takabur yang ada pada uh, iblis ini Sebenarnya kalau kita lihat secara tak langsung melalui ayat ia meninggikan dirinya dan menghina di sebelah pihak yang lain. Ya. Adakah ia juga adalah sifat manusia yang memang akan wujud ustaz? Memang akan ada manusia yang mewarisi sifat iblis ini? Ya, bila iblis datang kepada seseorang dan dia accept, maka dia dia copy paste dalam dirinya takabbur tersebut. Itu dan laknat Allah juga akan datang dan perang Allah juga akan datang pada orang yang takabur. Allahu akbar itu yang kita takutkan ustaz. Hmm. Na'udzubillahi min zalik. Beliau ustaz, insya-Allah kejap je lagi ada lagi soalan berkaitan dengan hmm. uh, topik kita uh, pagi ini manusia diciptakan. Jadi para penonton sekalian, terus bersama dengan kami tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru kembali selepas ini. kerana masih lagi bersama kalau ikutkan bola sepak ni dah kira hujung-hujung dah ni ha nak masuk minit ke 90 dah Cuma ha, cumannya hari ini tanya lah ustaz biar tahu jangan keliru hari Khamis 7 Julai 2022 juga 7 Zulhijjah Uh, tahun Islam pada uh, tahun ini iaitu 1443 Hijrah. Masih lagi saya Da'i Hadari bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Zul Ramli. Kita sembang-sembangkan, kita dapatkan ilmu dan manfaat dalam topik kita. Serah pertama dalam Islam manusia diciptakan. <tuh> Baiklah Ustaz, uh, soalan kedua daripada Kak Yat Nur Hayati Ismail di Facebook yang bertanyakan. Bagaimana tentang penciptaan nafsu Ustaz? Hmm. Um, Apakah ada kaitan dengan terciptanya Hawa sebagai pasangan kepada Nabi Adam alaihissalam? Ya. Uh, baik. Uh, bila sebut uh, nafsu hmm. ya, dia adalah komponen dalaman yang memang ada dalam diri manusia. Ya. Dan ini Allah pun uh, menceritakan dengan jelas bila Allah kisahkan tentang uh, imraah aziz dengan Nabi Allah Yusuf alaihissalam kan. Hmm. Hmm. Uh, dan dia menyebut ...Inna nafsa la amaratun bisu. Uh, An-nafas dalam, dalam bahasa Arab, dalam bahasa Al-Quran diterjemah dalam banyak makna. Hmm. An-nafas bermakna jiwa. An-nafas boleh menjadi nafas. Uh, An-nafas boleh menjadi nafsu, ya, hmm. keinginan. Baik, uh, untuk manusia ini jadi khalifah, ya untuk manusia ini jadi khalifah, nak tak nak, Allah beri Allah, memang Allah men menciptakan nafsu. Yeah. Sebab tanpa nafsu dan yang hadari, manusia akan habis pada satu generasi. Kita habis satu generasi katalah tak ada nafsu dalam diri terhadap makan apa jadi pada seorang ya mungkin lepas ni orang pegang tangan supaya suapkan kan <laughs> uh, tapi bila dengan tapi sebab ada nafsu ya Allah lah. kita tolak semua orang kita yang suap sendiri kan yeah, yeah. Uh, tapi kalau tak ada orang pegang eh dan begitulah juga pasangan sebagai contoh uh, cuba bayang manusia tak makan manusia lama-lama melemah -lama dan meninggal uh, manusia tak nak pada pasangan lama-lama ya? manusia tidak punya zuriat Betul. jadi simple saja maknanya untuk kita ni menjadi khalifah yang peng, menjadi pemakmur di atas muka bumi ni kemudian memang nafsu tu dibekalkan kepada kita. Dan uh, Siti Hawa dalam konteks ini tak ada masalah apa pun, tak ada salah apa pun seperti tak adanya salah nasi lemak itu. Nasi lemak salah ke? Nasi lemak tak salah. Ya, uh, sebab memang itu keperluan kita untuk kita dapat di waktu pagi sebagai Betul. contoh. Ah uh, cuma mungkin ada kak uh, ada kak Iyat tadi hmm. ya, uh, dia tulis Hawa tu besar, hmm. mungkin diminta kita highlight sedikit agaknya yeah. ya. Uh, sebab Hawa mungkin orang kata hawa nafsu. Ya. Ah <laughs> okay. yeah. Selir, oh, kan. Jadi jadi ni lakut yang selama ni <laughs> <laughs> menjadi masalah <laughs> uh, uh. kepada manusia tu kan ada katakan kan. Kenapa dia tulis H -A H -A W A kan dalam uh. bahasa kita. Uh, memang hawa ya hawa ya hmm. adalah uh, banyak Afara'ita manita khaza uh, hawa hmm. ya adakah kamu tidak melihat orang-orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai sembahan dia hmm. jadi hawa adalah hawa nafsu jadi kalau macam tu siti Hawa. <laughs> Jadi <laughs> macam tiba-tiba kaum Hawa macam panas pula pagi ni kan? Takkan Ay. kami dipersalahkan A -a. katanya kan. A -a. Baik. Semua yang saya kasih sekalian, Sebab waktu kena betulkan, kena tulis dalam dalam orang kata dalam bahasa Rumi ya, Rumi yeah, dia panggil. Yeah, yeah. Rumi memang kita tak dapat bezakan. A -a. Tetapi dalam bahasa Arab dia berbeza. Betul. Ya? <laughs> sebab A -a. dia bukan dengan ha. Dia bukan ha besar. Ha ha besar. A -a. Tetapi dengan ha, ya. Yeah. Hawa ya, sebab Hawa itu adalah kemuliaan untuk wanita. Sebab Hawa bermaksud hidup Kehidupan, ya maknanya walaupun Nabi Adam itu merupakan Punca segala kehidupan, hmm. tetapi kalau tidak ada hawa hmm. yang memberikan rahim untuk supaya ada kehidupan kemudian, maka tidak ada kehidupan. Betul. Maka diangkat tinggi wanita pada kedudukan yang sangat hebat, ya. Hmm. Jadi sekiranya laki-laki dan wanita adalah saling bertolong bantu Betul untuk sama-sama bekerjasama ya pada uh, mencapai matlamat dalam hidup. Itulah sekiranya uh, kalau mungkin respon sedikit ya. Hmm. Uh, nafsu memang ada dan hawa itu bukan masalah tetapi ta'awun untuk sama-sama menuju kepada matlamat baik insya-Allah. Ha, kita saling memerlukan ya ustaz ya. Hmm. Ha, macam lah, hmm. ha, ceramah sana sini balik saya pula kena ceramah. <laughs> ha, yang mana faham-faham, tak faham sudah. <laughs> Baiklah ustaz. <laughs> kita nak teruskan perbincangan. Kita pada pagi mm -hmm. ni um, mm -hmm. Pertama dalam Islam Manusia diciptakan mm -hmm. Tadi uh, mm -hmm. Bagaimana diceritakan Dalam Al-Quran uh, Allah Taala Menciptakan Nabi Adam Diberitahu kepada Semua makhluk mm -hmm. yang lain Kemudian dipersoalkan Dan kita dah tahu Dah jawapan mm -hmm. tu Cumanya mm -hmm. Dinyatakan sebagai Khalifah Kita berbalik kepada Khalifah mm -hmm. tadi ni Cumanya untuk Kita kaitkan dengan Isu semasa ustaz mm -hmm. Kita yang sekarang ni Apakah amanah yang sebenarnya kita sering lupakan. Sedangkan Allah nyatakan tadi, kita diciptakan ada tanggungjawab yang besar. Silakan ustaz. Baik, Allahuakbar ya. Uh, soalan ini mungkin secara teorinya mudah dijawab. Tetapi secara praktiknya, Allahuakbar, setiap daripada kita faham betapa beratnya untuk menjawab sebab amanah benda paling berat. Syeikh Ali pernah bertanya kepada muridnya apa yang paling berat? Mereka kata gununglah paling berat sebab dia adalah tancak dan merupakan pasak pada bumi. Dak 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 dak. Kata Imam Al-Ghazali yang paling gunung. berat adalah amanah Allah sebab tu manusia memikulnya. Ya, dan manusia tak sedar yang dia berat memikul amanah dan sebab itulah uh, manusia ni cuma dia, dia tak dia, dia tak rasa berat tersebut Allah. maka dia nak dipikulkan sebanyak-banyaknya dan dia tak buat ya. Uh, jadi uh, Kenapa kita tak mampu ya walaupun fitrah dah ada dah ni. Hmm. Fitrah dah ada dah. Kita kata lahirnya dengan seolah-olah fitrah kita kalau tanya pada sanubari kita uh, alastu bi Rabbikum. Fitrah kita kata qalu bala syahidna. Kami menyaksikan bahawa Allah itu. Maknanya setiap manusia ini fitrahnya adalah tunduk pada Allah Subhanahu Wa Taala. Mengakui. Mengakui. Namun macam kita kata, kata tadi saya relate dengan Kak Iyad punya tadi isu tadi adalah kita tak sedar bahawa nafsu yang ada dalam diri manusia yang patut dipotensikan itu uh -uh. tetapi dibiarkan bermahara gelela. Uh -uh. Ya nafsu kita tu tak pernah pun ada proses kita nak mendidik dia. Uh -uh. Kita biar ikut dia saja ya. Kita duduk dalam majlis ilmu pun kita layan kita punya kita punya apa ni? Uh -uh. Kita punya nafsu dan mazmumah tadi uh -uh. ya. Kita duduk patutnya kita melihat kelemahan kita tetapi hari ini kita buka pengajian supaya orang nampak kelemahan kelemahan orang lain lihat kita kelemahan bincang kelemahan orang lain. lihat kelemahan orang kutuk maki orang lain Allah. itulah dan cuba bayang kalau kita membesar dalam semua keadaan itu bila kita akan tunduk pada Allah bila kita akan zikir Allah uh, la ilaha illallah apapun zikir kita akan merasai sampai ke jantung kita sebab seluruh persekitaran tadi sebab tu nabi kata kullu mauludin yuladu ala fitrah fa abawahu nabi menyebutkan ayah kedua ayah dan nabi menggambarkan maknanya ayah itu satu simbol bahawa persekitaran yang membentuk oh. facebook yang membentuk kita instagram tiktok membentuk manusia pada hari ini yang kemudian maka lemaslah kitanya fitrah di dalam yang dia nak baik tetapi eh semua persekitaran macam best untuk kita sama ikut jadi tak baik dan akhirnya masya-Allah manusia ni dek kerana ya, kelemahan manusia dan dia lupa ya untuk tang amanah dia qad aflaha man Allah kata Allah menyebutkan tentang berjayanya orang yang membersih naluri bersih jiwa hati mazmumahnya ya dan ini tak diambil kira ya dalam dalam orang kata bermula daripada pengajian sampailah ke universiti sampailah ke mana-mana pun tak diperte tak ditekankan dan akhirnya manusia meletakkan nafsu itu sebagai raja nafsu bila bila nafsu telah menjadi raja dia bertukar menjadi tuhan satu masa nanti dan kemudian pada saat tersebut masya-Allah cuba bayang tidak pasti ada sebab Allah Subhanahu wa taala menyebut afaraaita manittakhadha ilaha huwa hawa dan gagalnya manusia memikul amanah tadi kenapa sebab nafsu yang ada dalam diri yang tak digunakan dan dididik dalam masa yang sama kita ada musuh yang 24 jam 24 jam ya kata Allah membisikkan dalam hati manusia kefakiran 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 maknanya kamu dan kita tahu syaitan ini maknanya dia akan kerjanya membesarkan masalah membesarkan masalah sampai kita kata dalam dunia ni aku lah paling teruk kena masalah ini itulah biasanya mm -hmm. bila saat syaitan telah mula menggonggong seseorang dan tak melepaskan diri dia jadi kenapa amanah kita saya dan kita semua tak dapat terlaksana sebab kita lupa ya tujuan asal kita kalau kita ingat tujuan asal kita kita kalah pula dengan bujukan hawa nafsu kita kenapa ia berlaku dengan persekitaran yang begitu banyak yang membentuk kita bukan ke arah jalan Allah Subhanahu wa taala jadi sebab tu tak hairanlah Imam Al-Ghazali menyatakan ya bahawa uh, manusia dia akan baik dengan Allah hanya apabila manusia itu dia tahu bahawa dia bentuk persekitaran dia sendiri. Jadi kita nak kena bentuk persekitaran. Alhamdulillah pagi ini persekitaran kita di rumah kita adalah majlis ilmu. Tanyalah ustaz. Kalau selalu kita buat, uh -huh. kita pula ke masjid dan membentuk baik. persekitaran insya-Allah kita akan berada melaksanakan amanah dengan baik. Yang kita takut akan ada mereka yang sanggup lakukan apa sahaja demi Allah. memuaskan hawa nafsu. Akbar. Jadi saya nak tegaskan kepada yang menonton Instagram famous dengan izin ataupun TikTokers YouTube yang mereka lakukan pelbagai konten kandungan, saya mohon tolong lihat semula apa yang nak dihasilkan adakah ia bermanfaat atau merosakkan masyarakat pesanan Da'i Hadari Baiklah, Ustaz hari ini kita sembang-sembangkan tentang manusia diciptakan um bagaimana pelan tindakan kita selepas kita dapat tahu di hmm. bahawasanya kita hmm. diciptakan sebagai ahsanul khaliqin hmm. ahsan taqwim sebaik-baik penciptaan hmm. diajarkan ilmu hmm. kemudian Allah Taala iktiraf kita hmm. pula uh, pelan tindakan kita sebagai makhluk yang terbaik ini hmm. silakan ustaz baik uh, kalau uh, kita nak susun pelan tindak ya eh uh, maknanya kita mesti bermula balik daripada sebab kebaikan ni mesti dengan perancangan manusia yang gagal merancang dia merancang untuk gagal sebenarnya Betul. jadi uh, nak tanda sebab tu dalam kitab-kitab ulama dahulu ada Amaliyo Mulailah. Ya, dia dia buat kitab wa laylah maknanya apa yang patut kita buat daripada pagi waktu duha sampailah waktu zuhur, sampailah itu sebenarnya contoh mereka menawarkan kepada kita apa yang disebut sebagai apa amalan yang patut ya. sekecil kitab yang ditulis Imam Al-Ghazali Bidayatul Hidayah sebagai contoh. Uh -huh, uh -huh. Dia tuliskan apa benda? Maknanya bagaimana kita merancang yeah. ya, kita rancang kebaikan uh -huh. dan uh, jangan Jangan hanya oh aku nak buat baik tetapi menulis apa yang kita nak buat baik. Ini kebaikan yang aku nak buat. Ini kebaikan yang aku nak buat ya dengan jiwa yang positif, dengan minda yang positif, uh, dengan dengan cara fikir yang betul, dengan guru Ada yang perancangannya. betul. Ada perancangan insya-Allah ianya akan terlaksana kerana Allah Subhanahu Wa Taala akan membantu dan memberi hidayah walladzina jahadu fina لَنَهْدِيَنَّهُمْ subulana Jalan Allah hanya akan dapat pada orang yang benar-benar Mereka itu bermujahadah di atas jalan Allah Dan Iblis sifat paling besarnya adalah putus asa yeah. Sifat paling besar Nabi Adam adalah taubat yeah. Maka sebanyak mungkin kita taubat Sebanyak mungkin itulah kita kukuh di atas jalan kita InsyaAllah, amin Rabbul Alamin Bela Ustaz, doa daripada Ustaz untuk kita murnikan program kita pada pagi ini Silakan Ustaz أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم دايما. بسم الله الرحمن الرحيم دايما. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده Ya Allah, ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa azimi sulthanik. Amin. Ij'al al ya Allah jam'ana hadha jam'an marhuma. Amin. Jadikanlah ya Allah majlis kami ini ya Allah subah majlis ilmu yang benar-benar Engkau rahmati kami ya Allah. Amin. Engkau berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat ya Allah. Engkau berilah kepada kami kesedaran di atas segala kelalaian kami ya Allah. Engkau bukalah jalan saat kami buntu ya Allah. Amin. Berilah cahaya saat kami berada dalam kegelapan ya Allah. Sedarkan saat kami terlalai ya Allah jadikanlah ya Allah kami insaf pada seluruh ke ke kesalahan yang kami telah lakukan selama ini ya Allah hmm. waja'ali ya Allah tafarroqana mim ba'dihi tafarroqan maksumah jadikanlah ya Allah bersurai kami sebentar nanti bersurai orang-orang yang terpelihara bahkan diampun dosa-dosa kami ya Allah wahai Tuhan hmm. kami pada waktu yang sangat mustajab ini ya Allah pada waktu malaikat bertasbih kepadamu ya Allah berilah rahmat pada setiap yang mendoa yang berdoa dan mendoakan ini ya Allah Allahumma subba alaina alkhaira sabban sabba wala tajal aisyah nakad dan ya allah apabila kebaikan ada pada majlis ini ya allah jadikanlah dia hadiah terbaik kami buat ayah dan ibu kami ya allah angkatlah darjat mereka setinggi-tingginya ya allah wahai tuhan kami jadikanlah yang menadah tangan saat ini ya allah mengaminkan doa ini ya allah namu hmm. mereka tertulis sebagai penghuni syurga ya Amin. Allah jangan ada walau seorang daripada kami dan anak-anak kami ya Allah Amin. yang terpahat namanya di pintu neraka jahanam yang sangat menyakitkan Amin. rabbana atina fid dunia hasanah wafil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahirabbilalamin amin rabbilalamin terima kasih kepada al fadhil ustaz zul ramli kerana sudi bersama dengan kami insyaallah kita akan bersama lagi masa depan InsyaAllah. ustaz ya insyaallah terima kasih ustaz Belah, jangan lupa esok tanya lah ustaz kita akan bincangkan munakahat tentang didik anak-anak insyaallah nantikan ya belah para hadirin sekalian Allah menjanjikan bagi mereka yang menuntut ilmu beroleh ilmu akan ditinggikan dengan martabat yang tinggi Terus menuntut ilmu, saya Da'i Hadari mohon permisi undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazakallah.